dah jadi isteri dah tak layan dah. Dah jadi isteri orang tak layan dah hal lain. Nombor empat yang paling susah nak dijaga apa dia? Taat pada suami. Semayang boleh buat, puasa boleh buat, jaga maruah boleh buat. Nak taat pada suami tu. Lihat weh. Sudah-sudahlah. Pukul 7:30 lah. Semayang maghrib. Saklah bang oi. Nak habis dah ni. Sak habis pukul 8. Lagi semayang maghrib pukul 8 subuh. Semayang. Abang habis apa? Oh, sudah hambat. Orang kata sak-sak. Nak habis lah. Nak tengok Zuhair Ipin ni jadi apa? La ilaha illallah. Abang kata pergi semayang. Sekejap pun katok dengan TV-TV pun. Alah dia tu baru-baru sekali pergi ceramah Ustaz Kazim. Nampak tak tuan-tuan? Hak tu jadi payah. Alhamdulillah, insyaAllah kita akan baca kitab Muhimmah fil Ilmil Hadith bahagian yang pertama. Mudah-mudahan kita mendapat keberkatan, dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Inilah kitab yang dinamakan dia Muhimmah. Pada menyatakan ilmu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, pada membicarakan kelebihan dan kepujian atas perbuatan isteri bagi suaminya, dan membicarakan segala kecelaan pada meninggalkannya dan derhakanya. Karangan Syekh Abdullah Ibnu Abdul Rahim Al-Fatani, ghafarallahu lahu walil muslimin. Amin. Baik, inilah sebuah kitab yang dipanggil sebagai Muhimmah fil Ilmil Hadith. Ya, kepentingan di dalam ilmu hadis, memahamkan ilmu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu pada membicarakan kelebihan seorang isteri berbuat baik kepada suaminya, dan membicarakan juga akibat buruk yang menimpa kepada isteri apabila meninggalkan ketaatan, sebaliknya derhakakan kepada suaminya. Jadi ada orang, saya baca kitab ni tuan-tuan tahun 90-an dulu. Lama dah tak baca kitab ni, tuan-tuan suruh saya baca pula. Lama tuan-tuan. Lah ni duk banyak ceramah kalau dah jodoh ya. Orang tanya saya, ustaz, asyik ceramah aja bab nikah, asyik ceramah aja bab jodoh. Nak buat macam mana? Tajuk yang mereka bagi, keluarga bahagia, isteri solehah. Maka saya ceritalah bab jodoh. Kalau tajuknya isteri solehah, keluarga bahagia, suami misali, tiba-tiba saya ceramah bab haji. Tu namanya kalau dah bodoh. Lain tajuk, lain pula hangurai. Saya diberi tajuk, maka saya bawa lah tajuk tu. Masjid malam ni dia minta saya baca kitab Muhimmah, saya bacalah kitab Muhimmah. Takkan nak buka bab faraid pula. Baik, dia ada orang tanya, makcik suka kitab Muhimmah? Pasal apa? Tu ngata kat orang perempuan, orang lelaki tak kena pun. Sabarlah makcik, oi, bahagian belakang tu ada bab lelaki. Tak lambat lagi nak sampai. Kok tak dan? Tak apa, tak dan pun tak apa. Kalau saya jadi orang perempuan ni, saya suka baca kitab. Kita tak marah kepada pengarang kitab Abdullah Ibn Abdul Rahim, Syekh Abdullah bin Abdul Rahim. Kita tak marah pada dia. Sebab apa kita tak marah pada dia? Kalau jadi orang perempuan lah, punya duk kata kat orang ni, duk kata kat orang ni, setengah orang perempuan dia tak nak ikut kuliah saya baca Muhimmah. Sebab apa? Ngata kat kami. Ustaz Kazim tu buka kitab Muhimmah, kata kat kita. Ya, kata. Lepas tu, makcik kata kat dia balik. Kata. Sebab bila nak habis ni, kata tak habis-habis. Pak siapa yang kata, tak apa, terima kasih lah pengarang kitab ni. Baca benda ni pada kita, sebab sekurang-kurangnya orang perempuan bila baca kitab ni, dia tahu bahawa mana dia derhaka, mana dia tak derhaka. Sebab kata Rasulullah, bila ditunjukkan kepada Rasulullah keadaan di dalam neraka, maka dinampakkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi, "Uritun nar fa idza aktsaru ahli an-nisa." Ditunjukkan kepada aku ni, kata Rasulullah, neraka.
Dan banyak ahlinya, kata Rasulullah, ialah orang-orang perempuan, An-Nisa. Lalu sahabat bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, adakah orang perempuan itu kufur kepada Allah yang sampai banyak masuk dalam neraka ni? Sahabat Nabi bila dengar macam tu, dia bertanya, ayakfurna billahi, adakah mereka itu kufur kepada Allah ya Rasulullah? Kata Rasulullah, tidak. Habis itu mereka jadi apa? Yakfurna al-ashir. Orang perempuan ini, kata Rasulullah, yang banyak masuk neraka ni sebab yakfurna al-ashir. Mereka mengkufuri suami-suami mereka. Al-ashir ni maknanya orang yang bercampur dengan mereka. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, wa'ashiruhun nabil ma'ruf. Hendaklah kamu mencampuri isteri kamu dengan cara yang baik. Al-ashir maknanya orang yang bercampur. Maksud dalam hadis ini ialah orang yang mencampuri isteri. Siapa dia? Suami. Kata Rasulullah, yakfurna al-ashir. Sebab orang perempuan itu banyak yang mengkufuri akan suami-suami mereka. Apa dia? Wa yakfurna al-ihsan. Orang perempuan itu mengkufuri kebaikan suami-suami mereka. Bila suami buat baik, mereka kata tak baik. Dan kalau suami tadi buat jahat, tak buat sesuatu yang menyenangkan orang perempuan, maka orang perempuan akan berkata kepada suami-suami mereka, kata dia, ma ra'aitu minka khaira qattu. Aku tak pernah tengok abang buat baik pada saya. Saya tak pernah tengok abang ni buat baik pada saya. Sekali saja suami tadi buat jahat, adalah benda yang tak betul ke? Kok jumpa aura yang ke-20 di Madinah ke di Mekah, tak tahu. Balik-balik tu mengamuk siap doa sah parang golok ni. Abang nampak lah ni. Dah, abang minta maaf. Bukannya abang nak pun saja melawak. Melawak tak melawak abang tu memang. Selama ni abang bukan jaga cek pun. Tak pernah jaga pun. Suami kata tak jaga apa dulu. Pinggang hang 28 lah, 82. Tak jaga tang mana. Maka dengan sebab dia kata, abang ni aku tak nampak. Mara'aitu. Aku tak pernah nampak daripada kamu khaira minka. Qattu. Satu benda baik pun aku tak pernah nampak kau buat pada aku, kata isteri dia. Maka dengan sebab itu neraka isteri dia. Sebab tu saya sebutkan tadi, orang perempuan patut bersyukur bila kita dapat kitab ni. Bila dibaca kitab ni supaya menyelamatkan daripada dimasukkan dalam neraka. Yang mana salah satu punca masuk neraka ialah ketidaktaatan kepada suami dia. Baik, kemudian alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Dia kata di situ, segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam, selawat dan salam atas sayyidina Muhammad, penutup segala nabi dan rasul, dan juga ke atas para keluarga baginda, pada sahabat baginda keseluruhannya. Khatamin nabiyyin, penutup pada segala nabi, maknanya tak ada nabi lah selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habis itu kalau tak ada nabi selepas Nabi Muhammad, awaknya datang Nabi Isa nya ustaz. Nabi Isa datang bukan diutuskan selepas Nabi Muhammad. Nabi Isa mai sebelum Nabi Muhammad lagi. Cuma dia datang balik, diutuskan balik, bukan bawa syariat, bukannya bawa satu ajaran yang baru. Nabi Isa tetap Nabi Isa sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang yang mengaku dia adalah nabi, jawapan dia pembohong. Jawapan dia dajal, itu jelah. Sebab hari ini orang mudah ikut. Saya duk tengok dalam satu dokumentari tentang satu rasul yang mengaku, apa nak, manusia yang mengaku rasul di Hulu Kelang dulu. Dia kata, hang tak tengok ke? Wartawan tanya dia, macam mana boleh mengaku jadi nabi? Hai, Allah lantik saya. Orang tanya dia, bila Allah lantik hang? Tak nak, tak tahu. Hang baca Yasin tak? Baca? Ha, dalam surah Yasin. Yasin, demi Al-Quran yang penuh hikmah, sesungguhnya engkau rasul daripada rasul-rasul yang diutuskan. Itulah dalil aku dilantik jadi nabi. Loh, tuan-tuan. Dia tu bengong tak apalah. Yang kita heran, hak ramai ikut dia pun bengong sama.
Dia pula kawan-kawan dia, anak-anak murid dia kata, hampa kata Nabi Muhammad Nabi. Bila tanya mana Muhammad? Mana Nabi Muhammad? Kami nak tengok. Tak ada, tak ada. Tak nampak, tak boleh tunjuk mana Nabi Muhammad. Nabi kami ada. Hamba bangganya makcik ni tuan-tuan. Sampai dia cakap macam itu. Ni yang baca selawat tu apa benda? Khatamin nabiyyin wal mursalin. Nabi Muhammad itu ialah penutup bagi segala Nabi dan Rasul. Baik. Maka inilah suatu muhimmah. Satu benda yang kita ambil faham, satu benda yang kita ambil kepentingan, yang ditakutkan atas tiap-tiap perempuan yang bersuami, iaitu mengerjakan pekerjaan yang menjadi durhaka akan suaminya. Jadi abang-abang jangan duduk seronok sangat baca hak depan ni. Dia kata silap tak buat mai isteri, patut kena mai malam ni, silap semua. Bulan depan kena bawa pula. Cantik punya, cantik. Tuan-tuan tak baca belakang. Tak apa Ustaz, tang belakang tapi tak payah mai lah. Oh banyak cakap. Nah, cerdik ni tuan ni. Dia kata ini benda yang ditakutkan pada orang perempuan. Yang mana perempuan ni kalau bersuami, kalau jadi derhaka kepada suami dia. Takut sungguh tuan-tuan. Sebab Nabi sebut dalam satu hadis Nabi SAW. Mana-mana orang perempuan yang sembahyang, yang puasa Ramadan, yang menjaga maruahnya, yang taat kepada suami dia, maka masuklah dia mana-mana syurga yang dia nak masuk. Nabi sebut dalam satu hadis, sembahyang, puasa, menjaga maruah, nombor empat ialah taat pada suami. Kenapa hak taat pada suami tak nombor empat? Kenapa tak nombor empat? Kalau Allah letak hak di belakang tu tuan-tuan, maknanya benda hak belakang tu susah nak dibuat. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Di akhirnya disebut apa? Wa tu'minuna billah. Setakat nak ajak orang buat baik senang. Ni, rupa banyak kamera ni tuan-tuan ni buat FB live. Senang. Tak mai dah duduk di rumah tengok. Bagus depa buat FB live tak payah main masjid. Ha elok tuan-tuan. Tuan-tuan senang nak ajak orang buat baik. Nak cegah kemungkaran susah sikit daripada ajak buat baik. Nak beriman kepada Allah lagi susah daripada ajak buat baik dan cegah kemungkaran. Nak beriman kepada Allah tu lagi susah. Tadi ada wartawan temu ramah saya. Besok temu ramah lagi. Hari ni ada lagi nak tanya Pak Syed apa? Nak tanya tentang masalah murtad. Sebab hari ni ada golongan yang kata murtad itu ialah hubungan dia dengan Tuhan. Depa nak murtad, kita nak larang. Pak Syed apa? Biar depa murtadlah tu. Memanglah salah tapi itu hubungan dia dengan Tuhan. Jadi nak tanya ustaz, apa komen? Saya kata saya tak mau komen. Biar Allah yang komen dalam Quran. Surah Ali Imran Allah Taala sebut 102 ayat yang dibaca dekat mimbar tu, ya ayyuhallazina amanuttaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang yang beriman, bertakwalah kamu pada Allah dengan sebenar-benar takwa, janganlah kamu mati melainkan kamu mati hanya dalam Islam. Saya kata undang-undang di Malaysia yang melarang orang Islam murtad tu bagus lah. Menjaga akidah supaya jangan rosak sebab Allah pesan. Jangan mati. Dah. Jangan mati melainkan dalam keadaan Islam. Peminat tuan-tuan sabar lah tak. Dia pun dah buat FB lah kak. Jangan mati melainkan dalam Islam. Maknanya kalau ada undang-undang yang melarang orang murtad, bagus lah tu. Sejajar dengan Al-Quran. Allah sebut benda ni dalam Al-Baqarah 1:2. Allah Ta'ala sebut dalam Al-Baqarah 1:3-2. Allah Ta'ala sebut benda-benda ini. Pesan Nabi Ya'qub, pesan Nabi Ibrahim. Allah tanya pada kita, kamu ada tak masa Nabi Ibrahim nak mati? Kamu ada tak masa Nabi Ya'qub nak mati? Apa yang dia tanya pada anak-anak dia? Ma ta'buduna min ba'di. Apa yang kamu akan sembah lepas aku mati? Anak-anak Nabi Ya'qub jawab apa? Kami nak sembah Tuhan kau. Kami nak sembah Tuhan Nabi Ibrahim. Kami takkan sembah yang lain. Pesan Nabi Ya'qub, pesan Nabi Ibrahim. Sampailah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tiba-tiba hari ni ada pula orang yang kata biarlah kalau orang nak murtad. Itu hak dia. Mana boleh cakap macam itu tuan-tuan. Ya, kitab ni nak mengajar kepada kita supaya jadi baik. Jadi janganlah orang perempuan duk marah pula malah main menyesal main dak nak bagi jadi baik. Kalau akak-akak baik pun bukan untung untuk saya. Kalau akak jadi taat pada suami pun bukan untung pada tu imam. Yang untungnya pada diri akak sendiri. Begitulah Nabi sebut, kamu semayang, senang orang perempuan semayang. Menengok orang perempuan semayang. Lah, masjid kita ada aircon, tak apa. Mereka pakai telekung, boleh tahan. Hal setengah masjid yang aircon tak ada. Cuba tengok perempuan semayang, telekung, anak telekung, kain telekung, baju dalam, seluar dalam, seluar panjang, tak pun kain batik, 7 lay tu. Punya panas tu. Tapi sanggup semayang walaupun 7 lay. Abang ni 2 lay eh. Baju Melayu kelim pelikat. Spenda kan pakat. Jenis apa tu. Payah tak eh. Saya kalau tak tahu. Punya senang kita semayang. 2 lay eh. Perempuan berapa lay? Rambut sehelai pun tak boleh nampak. Tapi tetap mereka semayang. Boleh buat tak? Sebab tu Nabi sebut yang awal-awal lagi. Semayang. Mai puasa. Puasa boleh buat dak orang perempuan? Boleh buat. Tapi dia susah sikit daripada sembahyang. Pasal apa? Pasal puasa ni orang perempuan boleh, tapi nak qada tu lambat. Nak qada ni bulan Rejab, bulan Syaban baru nak qada. Lagi sipi-sipi nak masuk Ramadan baru pulun. Awal-awal lepas Syawal apa semua tak ada nak puasa, sibuk open house. Tiap-tiap hari haus. Mai pula menjaga maruah orang perempuan dia boleh jaga. Melainkan 4-5 orang tak boleh jaga. Dah jadi isteri dah tak layan dah. Dah jadi isteri orang tak layan dah orang lain. Nombor 4 yang paling susah nak dijaga apa dia? Taat pada suami. Semayang boleh buat. Puasa boleh buat. Jaga maruah boleh buat. Nak taat pada suami tu. Leha weh. Sudah-sudahlah. Pukul 7:30 lah. Mayang maghrib. Sat lah bang. Oh, nak habis lah ni. Sat habis pukul 8. Lagi lah mayang maghrib pukul 8 suku. Mayang. Abang habis apa? Oh, sudah mbak. Oh, kata sat. Nah, nak habis lah. Nak tengok Zuharifin ni jadi apa? La ilaha illallah. Abang kata pergi semayang. Sekejap katok dengan TV-TV aku. Alah dia tu baru-baru sekali pergi ceramah Ustaz Kazim. Nampak tak tuan-tuan? Hak tu jadi payah. Dia duk tengok suami dia lekeh. Suami dia baru 2 kali pergi masjid dan nak dakwah kita lah dulu abang. Ha? Dah kata tak boleh tengok TV, beli buat apa? Buang TV, buang. Semayang. Berjalan tu otak kaki bilik ayam. Penek retak tayo. Ha, yang tu yang jadi payah pada orang perempuan. Maka dia datangkan kitab ni supaya orang perempuan ni jaga puasa, jaga semayang, jaga diri dia supaya tak terbatal amalan dia. Sebab anu mempat yang susah nak dibuat. Baik, kata dia, maka wajiblah atas segala perempuan yang tersebut itu belajar supaya dan mengetahui akan hukumnya, supaya terpelihara segala amalnya yang kebajikan dan lagi beroleh manfaat akan dia pada hari akhirat, kerana beberapa siksa dan azab Allah Ta'ala atas perempuan yang derhakakan kepada suaminya pada esok harinya. Sangatlah menyesal atas segala perbuatan tersebut, maka tidaklah berguna alat oleh sesalnya dan duka citanya pada waktu itu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, dalam hadis ni Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut kepada kita tentang dalam bab ini. Nabi menyebutkan kepada orang perempuan, subhanallah, jaga benda ni. Berapa banyak orang perempuan rosak amalan dia sebab apa? Ada Nabi sebut rosaknya amalan sebab bila suami panggil tak layan suami dia. Rosaknya amalan dengan sebab keluar rumah tanpa izin. Rosaknya amalan sebab duk panggil orang lain main masuk dalam rumah
tanpa izin si suami. Sebab tu kena jaga amalan sungguh. Menjaga amalan inilah tuan-tuan kena buat. Abang-abang pun jaga amalan. Kita main masjid ni bagus dah. Parking masjid, naik main sini lah, naik tangga pula, sekejap lagi turun pula, naik pula nak sembahyang, bagus dah. Tapi tolong jaga hati. Tolong jaga hati. Kita main masjid pukul 5 suku pagi. Tok imam tak ada, Tok siap tepam tak ada, kita dulu sampai. Tengah-tengah duduk sembahyang tu, Honda Cup Tok imam sampai. Dalam hati duduk kata, baru dia tahu siapa main awal. Habis entah. Tu nama dia rujuk. Satgi dia nyimbang pula habis-habis sembahyang subuh, makan roti canai. Saya main awal Datuk Siar. Kan ada gaji apa pun. Dia main lambat, saya buka kipas semua saya semua tak ada saya tak tahu. Habis pula sebab kamu riak. Sebab itu wajib menjaga hati, wajib menjaga amalan. Kerana amalan inilah yang nak tolong kita di hari kiamat. Baik, i'lam. Artinya, ketahuilah olehmu bahawa sesungguhnya derhakakan perempuan itu akan suaminya memberi fatwa oleh beberapa ulama, termasuk di dalam dosa yang amat besar. Salah satunya ialah menegah ia akan suaminya daripada mengambil kesukaan sama ada diwati atau lainnya, seperti menegah ia akan suaminya daripada menjamah dan menyentuh pada barang tempat daripada badannya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, kata Nabi, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza da'a ar-rajulu ra'atuhu ila firashihi fa'abat fabata ghadban 'alayha. Mana-mana orang perempuan yang dipanggil oleh suaminya supaya pergi kepada tempat tidurnya, firash, firash ni maknanya hamparan. Suami kata, liha wei, mailah tidur, esok Jumaat. Tak kalau Jumaat pasal apa? Dia tanya balik kat lelaki ni. Dah sajalah, esok Jumaat nak habaq tu lah. Tak selama ni abang tidur seorang tak boleh. Tak nampak ni, saya dah baca Yasin ni. Kira Jumaat dia ya. Apa jadi pada orang perempuan ni? Hak suami ni tidur tuan-tuan, tak terhadai tangan ni nganga sampai ke subuh. Maka dilaknat kepada isteri dia oleh malaikat sampai subuh. Itu tak mau datang. Sebab itu akak-akak kalau suami panggil, jom tidur, pi. Pi. Kalau boleh tanya abang, malam ni Jumaat kan? Ha, pasal apa? Saja nak peringat. Saya duduk buat rakaman tazkirah malam Jumaat tu, pengacara tu duduk tanya dekat penonton, malam Jumaat buat apa? Dengar tazkirah. Baik tak jawab. Tidak. Ni mana dia, Tok Imam mana? Depa tanya saya, masjid mana boleh buat rakaman? Boleh ke buat masjid ni? Boleh no? Ada dua duk tanya saya ni. Satu tazkirah malam Jumaat, satu lagi Al-Kuliah TV3. Tak, tak ada forum perdana yang akan tanya, forum tak ada lah. Ada saya yang tak ada, tuan-tuan. Mana faham, tak faham sudah. Jadi kalau tuan-tuan nak, kita buat rakaman di sinilah. Al-Kuliah TV3 tu, dan satu lagi tazkirah malam Jumaat. Malam Jumaat buat apa? Dengar tazkirah. Ingat elok. Jangan jawab tidak. Jangan jawab sudah. Malu ke orang dah. Baik, Nabi sebut dalam hadis yang saya bacakan tadi, bila suami panggil dia, jom tidak, isteri enggan, marahlah suami dia, murkalah suami dia, tak seronoklah suami dia, malaikat benci pada isteri dia sampai subuh pagi besok. Baik, dalam kitab ni dia sebut yang pertama, derhaka tu sebab apa? Nombor satu, sebab dia tegah suami dia mengambil kesukaan sama ada di wati. Wati, wati itu maknanya bersetubuh. Sebab ada orang perempuan kata, ustaz, nama saya Salawati. Habis tu, pasal apa? Tu lah nak tukar nama lain lah. Pasal apa? Ada wati.
kak punya salawati ti. Yang bersetubuh tu kak salawati. Ha, sudah. Kak nama apa? Salawati. Senyum tak? Senyum. Ha, senyum tak apa. Salawati. Senyum tak apa. Yang tak maunya salawati. Ha, sudah. Dia huruf ta, tebal. Okey, abang-abang kalau nak ajak isteri, leha, jom, wati. Bunyi abang. Pelik dengan bunyi tak eh? Tak, nak beza satu ta, satu ta. Ta tu ta, untuk orang perempuan, ta taknis orang perempuan punya. Muslimat, ta tu ta, dua titik tu. Yang ni ta, ni wati, bersetubuh. Ataupun dia kata lain-lainnya. Suami nak pegang tangan isteri. Duk tengok TV. Suami pegang tangan isteri. Isteri tarik. Bunyi. Macam pengalaman je Ustaz. Dah tengok drama. Jangan tuan-tuan kata macam pengalaman je Ustaz. Dah lah bunyi mata tu pula. Tangan tarik. Berpegang orang siapa? Yang tu. Dia tak buat apa kau oi, dia nak pegang tangan biar pi. Hak tu pun dah kak. Apa tak lagi dia nak pegang rambut. Lawa rambut mama. Uban lah. No. Yang abang tu pun puji-pujilah yang sebut uban tu buat siapa? Orang perempuan yang nak sebut uban. Lah tua dah mama beruban lah. Pantang dia. Pantang dia apa? Lo gemuk mama lah ni lo. Lagi pantang. Tumbuk lagi. Ha, tadi nampak tu. Tumbuk lagi. Abang walaupun isteri abang ni gemuk, tetap cakap. Slim. Kurih nama mama lah ni lo. Oh makan apa? Slimming tea ke apa? Ngada orang tua ni. Gemuk-gemuk. Kurih tak mana. Tak ada ni kurih lah. Betul. Cuba pusing depan. Ha, pusing belakang pula. Ha, tepi lah. Oh kurih. Nampak slim tu. Ada orang tua ni ya. Dia masuk dalam bilik tuan-tuan, dia buat apa? Dia cekap pinggan, dia tengok depan cermin. Betul je kan orang tua ni. Tak percaya cuba buat malam ni. Ataupun kata dia menegah suami dia daripada menjamah dan menyentuh pada barang tempat daripada badan. Ada isteri dia kata, Ustaz, dosa ke saya tidur bagi belakang saya suami saya? Ya, tidur lah Ustaz eh. Bagi belakang. Suami kata, boy, bagi belakang kat abang. Dah lenguh Ustaz eh. Kalau tegak tu tak menapas lah eh. Cakap kat dia lah, taknya dosa lah. Bukan tak bagi pegang, cuma bagi belakang. Dia kata, abang, boy, saya ni jantung saya tak elok. Kalau saya menghadap belah kiri, menghadap abang, saya duduk tindih jantung. Abang kena faham lah. Setengah suami ni sampai tarah tu. Waktu sekarang, tengah baik, dia tak ungkit. Ni perangai kita. Waktu sekarang ni, tengah romantik, makan sate kongsi dua orang. Makan chicken chop kongsi dua orang. Ayam nyok sebiji dua straw. Tak ungkit. Tunggu bergaduh. Dah nak cerai dengan isteri hang buat siapa, Leman? Hang kira lah aku duduk tidur dengan dia. Dia bukan mengadap aku duduk bagi belakang kat aku. Hang kan kira tengok lah. Dah kira tengok pula. Berapa kali dia tidak nak guna kira. Oi, masa hang baik hari tu hang tak cerita apa pun. Bagi belakang pun tak apa. Abang faham. Bila bergaduh, dia ungkit semua. Ustaz kira tengok lah. Tidur dia bukan mengadap saya duduk bagi belakang. Tapi sekatil lah. Sekatil tapi tak mengadap saya. Tak apalah, kalau dia tak mengadap abang, abang pindah tempat sana, mengadap dia. Cak, mengadap dia itu. Saya buat dah Ustaz, dia mengadap belah sana pula. Ha, tak apalah. Pi main sekolah saya. Stok banyak. Tak pernah faham, faham. Tak faham sudah. Stok banyak. Abang tak mau dia, pi sekolah saya. Jangan dia buat rosak dia. Main sekolah saya, sepah makcik-makcik pondok tu. 69, 78. Semua tu available belakang tuan-tuan ni. Baik, nombor dua. Demikian lagi, derhakalah ia sebab keluarnya daripada rumah dengan tiada izin daripada suami dia. Tanpa izin suami. Tapi Ustaz, suami saya izinkan saya pergi kerja. Kak kerja apa? Kerja cikgu sekolah. Dia izin lah. Oh, dia izin tak apa. Tapi dia izin kak pergi mana? Dia izin kak pergi sekolah.
ataupun apa yang berkaitan dengan sekolah. Pergi ke PPD, pergi ke JPN, kursus ke, seminar ke, mesyuarat ke. Nak kena minta izin lagi dah Ustaz? Itu yang berkaitan dengan kerja kak, tak apalah. Tapi macam-macam kak balik kerja, atau kedua, dia pun ajak pergi Tesco lah eh. Ha, yang tu kena minta izin. Dah kalau balik sekejap lagi, baru minta boleh tak Ustaz? Kok-kok dan balik. Buatnya tak dan? Bergaduh, kena langgar dekat Tesco, masuk hospital. Mat, isteri hang dekat Wat. Bersama? Langgar dekat Tesco. Siapa langgar? Tak tahu langgar lari. Eh, dia pergi Tesco buat apa? Ha, nampak? Masa lari pergi ke hospital tu, dia tak ingat lagi apa dah. Dah duduk hospital, duduk menung kat luar bilik kecemasan tu. Mak mai, pak mai, adik pak mai, kawan mai. Soalan pertama dia, dia pergi Tesco buat apa? Tak tahu, dia tak apa, tak tahu. Dia kata ingat dia pergi sekolah, tapi Tesco tak tahu, dia buat apa tak tahu. Mai pula kawan pula, dia pergi dengan siapa? Tak tahu, kata cikgu jantan menak tahu. Ha, sudah tuan-tuan. Masa itulah jadi tak elok. Sebab tu akak oi, bila nak pergi mana-mana yang luar daripada keizinan suami, telefon lah. Bang, pergi Tesco tak? Beli barang sikit. Okey lah? Okey, sudah. Dia sebab ada yang cakap, tak apa Ustaz, oi, suami saya tak pergi tak apa. Janji beli dekat dia popcorn, dia tak apa. Ustaz. Tu rasuah nama dia. Kena bagi tahu sebab kita tak tahu apa akan jadi. Sebab kita tak tahu. Sekarang ni tuan-tuan, informer banyak. Kamera hari ni senang. Dulu sungguh sekali tekan, petik-petik-petik-petik. Tekan lagi petik-petik-petik. Nak tunggu cuci 4 hari baru siap. Sekarang tuan-tuan, hari ni snap. Hari ni boleh hantang. Hari ni boleh tahu apa jawapannya. Hari ni boleh tahu. Sebab tu kena-kena jaga sungguh. Abang-abang pun kalau keluar mana pun habang bagi tahu. Saya habang tuan-tuan takut jadi macam-macam. Isteri yang itu tunjuk saya dengan pramugari ni, abang di mana ni? Atas habis terbang lah mama oi. Takkan ke kapal laut ugo. Dak apa dia pun ambil gambar buat peace je lah. Dak tak boleh tangan duduk diam. Tak apa abang ni tangan duduk diam. Oh marah tuan-tuan. Dia marahlah dengan isteri dia pun tak buat peace. Tiba-tiba dengan pramugari buat peace. Yang dia marah tu bukan saya, hak pramugari tu buat lembek tengkok. Orang perempuan kalau ambil gambar, lembek tengkok tu saya melemah. Baru ni 4 orang ambil gambar saya dekat sepanggui. Ustaz ambil gambar boleh ah. Ha? Semua buat peace macam tu. Habis-habis gambar saya tanya, "Kak tahu tak apa makna ni?" Kak tahu tak apa makna buat pis lagu ni? Tak tahu Ustaz, jangan buat saja kak. Ni tanda dia, akak bersedia untuk menikah jadi isteri nombor dua, jadi madu tahu lah. Oh ya kak, tak mau buat dah. Elok buat. Jadi akak-akak jangan kata dia buat lagu ni dah. Tahu suami, cantik punya ni tuan-tuan. Jadi keluar daripada rumah tanpa izin daripada suaminya. Sama ada suami itu ada ataupun ghaib. Suami tu ada dalam rumah. Tengok TV, duduk tidur, isteri keluar tanpa izin. Ataupun ketika suami tak ada di rumah, suami pi umrah. Suami pi kerja, suami kursus. Jangan duk anggap bila suami tak ada, kereta ada, kunci ada, minyak semua ada, aku jalan. Laki aku pi umrah. Jangan minta izin daripada suami. Atau keluar ia kepada majlis zikir atau kepada majlis belajar ilmu yang bukan fardu ain tanpa izin daripada suami, maka hendaklah dia minta izin dahulu. Kalau keluar juga derhaka. Kita balik daripada kerja pukul 6 sampai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tak buka pintu. Assalamualaikum. Tak buka pintu, tak jawab juga. Dia pun belah. Pi masjid. Hang tak balik rumah hang Din. Aku bagi salam 3 kali dia tak buka, aku belah. Lah, yang tu tetamu Din oi. Oi bodoh kan? Tu rumah hang. Rumah hang orang bagi salam tak jawab ke apa? Masuklah.
Hari tu dia mengaji, dia kata kalau kita pergi rumah orang, bagi salam 3 kali, tuan rumah tu tak jawab balik. Dia buat sungguh tuan-tuan. Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Tak jawab, dia belah tuan-tuan. Tidur ke masjid. Tu bengong dia. Ha? Oleh ha? Buka pintu bilik tak ada. Pi bilik anak tak ada. Pi ke dapur tak ada. Ketuk tak ada. Ha? Oleh ha? Tak ada. Pi mana makcik ni? Telepon. Telepon pula tak angkat. Telepon tak angkat. Apa ni? 6:30 baru balik isteri. Assalamualaikum. Hang pergi mana? Pergi surau. Buat apa? Saja mereka belajar tajwid. Pasti buat tak apa? Amboi, pergi surau ya abang. Oi. Ustaz tu ngajar tajwid. Tak abang tanya, awak tak abang? Tak, saya dah jawab kan pergi surau abang. Oi. Tak pasti buat tak abang? Abang tu tunjuk-tunjuk jari tu. Cekik jari tu sikit pun gigit gitu. Orang pergi mengaji bukan buat apa? Ni, kitab ni sebut apa? Mengaji tajwid bukan fardu ain. Mengaji nasyid bukan fardu ain. Mengaji marhaban bukan fardu ain. Mengaji burdah bukan fardu ain. Berendoi bukan fardu ain. Kuaya lagi bukan fardu ain. Hang pergi mana? Pergi sekolah melatih kuaya kata dia. Kuaya tak kuaya kata dia. Wajib minta izin. Kalau suami kata jangan pi, tak usah pi. Sebab tu akak-akak kalau kita ajak kawan kita, lihat petang ni ada Ustaz Ma'arif ngajak tajwid, main lah lepas asar. Ha, main lah. Tengok tihak lihat tak main. Makcik-makcik jangan jadi bawang. Tak tahulah lihat tu ngajak tak nak main. Ha, oh tak. Tadi abang ni bukan tak abang, kata Ustaz Ma'arif tak main. Tak main apa? Sebab tu harga bawang mahal. Jenis-jenis ni ramai tak? Jenis membawang tak habis-habis. Padahal cuba pandang baik. Mungkin suami dia tak izin datang. Mungkin dia tak dapat call suami dia untuk minta izin. Maka dia tak boleh main. Sebab majlis itu bukannya majlis fardu ain. Itu adalah fardu biasa. Bukan majlis ilmu, fardu kifayah saja. Nak belajar bab mandi mayat, belajar bab pengurusan ini, belajar itu bukan fardu ain. Kena minta izin daripada suami dia. Akan tetapi, maka tiadalah derhaka ia keluar daripada kerana belajar hukum haid dan nifas. Tak payah minta izin suami pun kalau benda tu fardu ain. Hari ini ada ustaz mengajar bab fiqah. Dia pun pi balik suami duk. Assalamualaikum, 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 tak ada. 6:30 baru sampai. Hang pi mana? Pi surau. Buat apa? Hari ni ada ustaz soleh mengajar bab haid dan nifas. Hang ada haid tak? Tak ada lama dah. Tu pi buat apa? Walaupun makngah ni dah tak ada haid, tapi tetap itu dipanggil fardu ain. Pi lah. Dak ustaz, benda tu dah tak ada kan. Kalau dia tak ada pun, dia boleh hajab cucu dia. Kalau dia tak ada pun, orang tanya dia, dia boleh jawab. Yang ni yang jadi kat saya bulan 12 baru ni, saya pergi umrah. Satu makcik, mai tersipu-sipu tanya, umur dah 60 lebih. Dia kata, ustaz makcik ni mai pula. Oh bagus eh, saya kata. Bila-bila lagi yang bulan-bulan dulu, ada mai umrah. Dah bukan makcik mai umrah pula. Habis tu apa dia? Dia main pula ada orang nak main. Yalah main apa? Main murah kan main apa? Main hak tu, hak perempuan punya. Oh. Tu makcik susu hati suruh pakcik tanya ustaz. Dia kata tak mau, malu. Malu apa sama jantan? Dia tak mau, dia kata hang punya, hang pergi tanya. Astaghfirullahalazim. Ganas punya jawapan lelaki dia. Hang punya, hang pergi tanya. Dia mai pula ustaz, oh dah lama dah tak ada mai pula dah sampai-sampai Mekah dia mai pula. Ni nak kira darah apa ustaz? Isteri 63, pencin dah 13 tahun tak pernah mai haid. Dia minum air apa tak tahu, minum-minum terbit haid.
Tanya kat suami dia, suami kata mana aku tahu. Abang-abang kalau isteri tanya macam tu, abang nak jawab apa? Dia macam ni nah? Dia nak kata haid pun dia tak haid, tapi dia tu macam haid lah. Macam mana abang? Han dengar betul-betul abang. Oh, dia suruh dengar pula. Dia memang macam haid, tapi nak kata dia haid tu tak haid, tapi dia haid lah, Abang-abang, oi, kalau abang-abang tak boleh mengajak ni, suruh dia pergi mengaji. Wajib dia pergi. Abang haram larang dia pergi. Haram larang. Han jangan pergi. Abang, oi, saya nak belajar. Dak ustaz lain tak apa. Ustaz Saleh pun tak mau. Saya bukan nak Ustaz Saleh tu, abang, oi, saya nak ilmu dia. Aku tak kira. Ustaz Saleh tu belah depa. Belah depa pula dah. Teruknya syarat nak mengaji sekarang, tuan-tuan. Belah depa tak boleh, belah kita saja boleh. Kalau ada ilmu dia yang tak ada pada kita, pilah mengaji dengan dia. Isteri nak mengaji, jangan dilarang kalau melibatkan fardu ain seperti haid dan nifas. Ataupun sekalian ilmu yang fardu ain, tetapi wajib atasnya keluar supaya belajar ia akan segala fardu ain. Dan haramlah atas suaminya menegah isterinya daripada keluar kerana ia hendak menuntut fardu ain jikalau tiada ia alim. Haram suami melarang isteri. Saya dulu-dulu tahun 90-an, saya duk ceramah mengajak merata, tuan-tuan. Saya mengajak ni pagi, saya mengajak di pejabat saya. Mai tengah hari saya mengajak di ofis, mai petang saya mengajak di ofis, malam saya kuliah maghrib, kuliah ceramah. Masa tu ceramah tak banyak. Sabtu Ahad saya mengajar di dewan-dewan, orang ramai kampung-kampung, mengajar Quran, mengajar fiqh semua. Satu hari ketua kelas ni dah 2 minggu tak mai. Saya tanya ke pelajar-pelajar dia, ni makcik kita mana tak mai ni? Dia tak leh mai tak ai. Pasal apa? Laki tak pergi. Pasal apa? Laki dia marah dia. Asal latah je sebut nama ustaz. Astagfirullahalazim. Latah je Ustaz Kazim. Ha, jangan duduk pi dah. Makcik kalau nak latah, banyak ustaz lain boleh sebut lagi. Jangan duduk sebut. Dia latah, tuan-tuan. Bila latah duduk sebut nama saya, latah. Ha, nak kat Ustaz Kazim nak? Dahsyat tuan-tuan. Cemburunya. Dia mari minggu lagi sekali, dia duduk belakang. Haa, elok makcik duduk belakang. Sekejap duduk depan jadi ikut lain pula. Ya, kadang-kadang suami ni dia jealous tak tentu hala. Dengan sebab dia jealous, dia tak bagi mengaji. Kadang-kadang pasal politik punya pasal, dia tak bagi mengaji. Maka kalau benda itu adalah ilmu fardu'ain, biarlah isteri nak mengaji. Tetapi kalau suami dah ajar, suami dia alim, lihat, duduk sini, mai abang ajar. Hari ni kita nak belajar bab semayang. Bila dia ajar dah bab semayang, alim dah isteri ni bab semayang. Kalau di masjid mengajar bab semayang, isteri tak payah pergi dah. Sebab suami dah ajar. Isteri ni dah ajar dah, dia ajar dah tentang semayang jamak dan qasar. Hari ni abang nak ajar pada mama semayang jamak dan qasar. Syarat jamak dan qasar. Sampai isteri ni faham. Abang nak minta izin, besok mereka nak buat kursus jamak dan qasar. Boleh tak mama pergi? Abang dah ajar dah, duduk di rumah. Tak payah pergi. Dah suami tak izin. Sebab isteri dah alim. Tapi kalau suami tak alim, suami tak ajar, isteri tak alim, ada kursus jamak dan qasar, isteri nak pergi, silakan. Suami larang, berdosa. Tuan-tuan kena belajar ni jamak dan qasar. Sebab saya duk jumpa macam-macam. Dia pergi kursus 5 hari dekat KL. 3 hari pertama dia jamak. Hari keempat dia sembahyang tamam. Bila saya kata, bila kak dah niat nak duduk di situ sampai 5 hari, kak sehari pun tak boleh jamak. Melainkan masa pi dan masa balik saya. Dah kak mengaji dulu, 3 hari pertama boleh jamak lagi. Masuk hari keempat baru sembahyang biasa.
Tak boleh kak, hari masuk tu saja kak boleh jamak dalam perjalanan. Lepas tu kak tak boleh dah sebab kak tinggal lebih daripada had. Dah kak ikut ustaz kak. Pulang kat kak kak. Dia faham tiga hari pertama dia boleh jamak. Hari keempat baru boleh sembahyang tamam. Padahal dia duduk lebih 4 hari 4 malam. Tak boleh lah. Ustaz macam saya nak pergi tengok tok saya di hospital besar Kuala Lumpur. Dia sakit apa? Influenza A Ustaz. Saya pergi hospital tadi cek mata saya ni. Loh, hospital dia macam pasal malamnya ramai orang. Semua duk cocok influenza belakang. Depa tanya saya, ustaz pun nak cocok influenza? Dah ni nak cocok mata ni. Duk keluar air darah tak berhenti ni, cocok mata ni. Tuan-tuan, dia nak pergi ke hospital daripada Pulau Pinang, nak pergi ke hospital besar Kuala Lumpur. Nak tengok tok influenza. Naik bas. Naik bas tu pula nasib dia tak tahu duk sebelah orang perempuan. Setengah jam baik ya, masuk setengah jam kedua. Nyimbang. Garpu pun berjalan. Oh, duk merayak, duk rabah perempuan tu. Hak perempuan tu pula layan. Soalan saya, ustaz. Boleh tak dia ni semayang jamak? Boleh tak, ustaz? Nak pergi tengok tok, hak sakit. Sebelum tengok tok, dia duk main dengan tok tek dulu, tuan-tuan. Duk rabah perempuan tu pula. Duk merendek pula atas bas tu pula. Bila sampai dekat dengan hentian putera ke apa-apa di KL, dia semayang zuhur dua, asar dua. Padahal tadi, atas bah, duk buat jahat. Soalan dia, boleh tak buat jamayang jamak dan kasar di hentian putera Kuala Lumpur? Ada yang kata boleh, eh? Pasal apa boleh? Dia nak tengok tok dia. Mana boleh? Tak nampak dia buat maksiat tu. Batal dia punya keharusan dia, batal lah. Jadi macam mana ustaz? Kalau gitu kena buat kursus sembahyang jamak tuan. Baru dapat jawapan. Ni hari ni kita bab muhimmah bukan jamak tu bodoh nama dia tuan. Tak lagi marah saya pula orang buat muhimmah dia cerita bab jamak pula. Baik, kemudian adapun jikalau ada yang alim nescaya wajiblah atasnya mengajar akan isterinya itu, maka ketika itu haramlah keluar perempuan itu daripada rumahnya. Ada satu perempuan, dia kata, Ustaz, saya ni tak pernah terbuka pintu hati untuk laki-laki jadi suami saya. Tapi bila tengok ustaz tu terbuka pintu hati. Ya, ada. Saya kalau boleh nak kahwin dengan ustaz. Saya jawab, alasan, saya nak ustaz bimbing saya til jannah. Amboi. Mahal tu til jannah tu entah. Saya pun boleh tentu syurga kau weh. Tak. Saya rasa ustaz boleh bimbing saya untuk ke arah kebaikan. Saya kata macam inilah kau weh. Kalau kau nak ilmu, kau bukan jadi isteri saya. Kau jadi anak murid saya. Sebab saya mengajar orang lebih daripada saya mengajar isteri saya. Pembohong tuan. Masa bila saya ajar isteri saya? Nak dapat ilmu, mai kuliah. Tak ada kitab, bersepah dapat. Tapi duduk di rumah. Saya semalam, apa nama di mana? Lupa semalam. Tak? Di Bung Tebai. Malam ni dengan tuan-tuan. Malam besok saya di Arah Damansara pula. Lusa pula tak balik dua hari. Rakaman tazkirah malam Jumaat sampai Ahad. Ahad baru balik. Tazkirah di Shah Alam lah, di Kelang lah, rakaman TV. Mana ada balik? Dan kalau balik pun sampai pukul 3, pukul 4 pagi. Agak-agak tu tak nak ceramah. Isteri buka pintu. Ngantuknya bang. Apa pun sampai bang? Pukul 3:30 lah bang. Mama, Allah Ta'ala berfirman. Na'udzubillah min syaitan. Agak-agak tuan-tuan ada. Tobat lahum tak ada. Dia membuka-buka pintu-pintu tengah-tengah dia ngangar tidur tuan-tuan. Saya pula pergi kunci pintu pula. Kak kata jadi isteri saya dapat ilmu, bohong kau eh. Nak dapat ilmu jadi anak murid. Tak dapat. Umur dia 63. Tu je kata tak boleh tu.
Kalau 23 insya-Allah kita ejah tengoklah macam mana. Tak pernah faham, faham tak faham sudah. Baik, adapun jikalau dia alim, nescaya wajiblah dia ajar daripada masa itu isteri dia. Tak payahlah lagi keluar dah, pasal suami dah ajar. Dan lagi derhakalah dia sebab dia enggan berpindah mengikut suami dia. Saya terlibat dengan keluarga ni tuan-tuan daripada awal saya kerja. Saya mula bekerja sebagai guru di Ma'ad Tahfiz Al-Quran tahun 93. Tahun 92 saya habis tahfiz. Belum masuk tahun 93 tu saya dah dapat tawaran jadi guru tahfiz. Maka saya pun mengajar tahfiz. Lepas mengajar tahfiz, saya jadi satu pensyarah di pusat yang menyediakan perkhidmatan nasihat runding cara untuk keluarga. Bermula daripada tahun 94 tu tuan-tuan, duk cerita bab rumah tangga, duk cerita bab isteri, bab suami, bab anak-anak daripada tahun 94. Apa masalah yang saya dapati yang banyak melanda pasangan rumah tangga ni? Sebab asing-asing suami isteri. Suami duk sana, isteri duk sini, asing-asing. Suami ajak pindah, isteri tak mau pindah, sayang tempat kerja. Suami ni ajak, isteri tak mau. Isteri ajak, suami tak mau. Dengan sebab berasing-asing ni tuan-tuan, apa yang saya jumpa? Banyak masalah tuan-tuan. Isteri tengok perempuan jantan lain, tengok laki-laki lain, dia abai suami dia. Suami pula duduk tempat lain, isteri tak ada, dia jadi bujang tuan-tuan. Jadi bujang sungguh. Malam-malam lepak, malam-malam tengok wayang, malam-malam keluar lama-lama, dapat markah. Bila dapat markah, jadi tak elok. Saya tanya pada akak, kenapa tak nak pindah? Sayang ustaz, sini okey kan, tempat kerja pun senang, parking pun senang, jam pun tak ada kan. Itulah kan, nampak sambil tangan duduk macam tu, sambil tangan macam tu. Sekarang akak, suami akak dah ada girlfriend lain. Akak buat macam mana pula? Ha, itu yang kak geram tu ustaz, ha, dia lain. Mula-mula macam tu. Kan macam ni senang kan, dekat dengan Tesco, semua senang kan, dia fikir yang tu. Dia tak tahu hak suami dia tu. Pakai jean malam-malam, t-shirt masuk luar, lepak kat kedai mamak. Lepak, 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 dapat. Satu. Ataupun dia kahwin dengan orang yang rendah daripada dia. Bukan rendah tinggi, rendah gaji. Dia pegawai besar. Orang tak main minang dia. Tengok-tengok ada budak ni, ha, ni pun jadi ya. Nikah. Nikah gaji murah pada dia. Balik kampung, mak duk perli. Seronoklah laki hang basuh kaki masuk rumah. Tu lepak dengan jiran pula. Mak hang dah kata laki hang tu basuh kaki masuk dalam rumah. Senang kereta semua ada tu. Berbulu telinga ni. Suami pun berbulu, isteri pun berbulu telinga. Dia kata kat suami dia, abang, abang sambung belajar. Anak, rumah tangga, cek urus. Saya urus di sini. Abang pergi belajar. Dapat gaji elok besok, dapat kerja elok, tak apa, dia pun tak kata dah. Oh, suami ni bila dah sambung belajar, duduk di KL. Mula-mula balik Sabtu Ahad, lepas tu seminggu sekali, lepas tu dua minggu sekali, lepas tu sebulan sekali, lepas tu tak balik. Bila habis je, dia bawa tiga anak dia main jumpa saya. Dia kata, ustaz, cuba tengok anak-anak saya. Saya tengok. Ustaz, kesian tak? Kesian tak? Salah apa? Ustaz, fikir ustaz. Saya pun mula nak fikir. Ya, silakan kak. Suami saya gaji murah, suami saya gaji kecil, orang duk kutuk dia, orang kutuk saya. Saya suruh dia belajar ustaz, saya tanggung dia, saya tampung dia, anak pergi sekolah, saya hantar balik, saya ambil makan minum, saya uruskan klinik sakit semua, saya uruskan kereta atas saya, rumah atas saya, bil elektrik atas saya, bil air atas saya, dia pun kadang-kadang balik, dia pun atas saya ustaz. Habis tu? Saya sanggup korban untuk suami saya ustaz. Habis tu?
Bila dia dah dapat ijazah apa semua ustaz, dia gatal nak menikah lain ustaz. Macam ni ke ustaz? Satu lelaki tak tanggungjawab ustaz. Dia menikah belum? Nak menikah lah. Ustaz bayar ustaz. Yalah. Tak patut macam tu. Pasal apa yang kau suruh dia belajar? Iyalah kita nak ubahlah kan pendapatan kita kan. Pasal apa yang kak suruh dia pergi mengaji duduk di Kuala Lumpur? Iyalah pasal duduk sana lah. Kak tahu lah bila dia duduk seorang, dia rasa lepas daripada beban. Bila dia tak bagi nafkah pada kak, kak duduk tanggung segala-galanya, dia lepas segala lelah dia. Dia rasa segala-galanya bebas, dia tak payah ambil tahu pasal anak, dia tak payah tahu pasal anak dia sakit, dia tak payah tahu pasal anak dia sekolah. Dia tak payah ambil tahu pelajaran anak dia. Dia tak payah ambil tahu pasal elektrik, pasal air, pasal rumah. Sebab akak dah ambil alih tugas dia. Bila akak dah ambil alih tugas dia, dia rasa free sangat. Dia bila dia free, dia easy. Nama dia free and easy. Sekarang dia easy sungguh. Betul tak? Makwa dia nama easy. Betul ustaz. Itu dia nampak. Dia akan buat. Kalau saya jadi akak-akak, biar orang kata apa pun, biar orang kata basuh kaki lah, lelaki ni gaji kecil lah, tak padam, biar pi. Janji dia tak nampak orang lain. Biar, biar dia pening kepala dengan anak, biar dia pening dengan anak influenza A, biar dia pening kepala dengan yuran sekolah, dengan bil elektrik. Lama-lama bila dia banyak beban, tuan-tuan, dia tak fikir nak mengorak lain. Sekarang dia bebas sangat, dia free sangat. Dia tengok yang ni, dia tengok yang ni, dia tengok yang ni. Bila dia tengok, betulah dia main. Silap tang situ akak. Maknanya bukan salah dia lah, salah saya jugalah. Saya cerita. Kalau akak buat tindakan ni dulu, biarlah gaji dia murah pun, janji tiap-tiap malam dia tidur sebelah akak. Biarlah gaji dia kecil pun, tapi tiap-tiap hari dia ambil anak akak daripada sekolah, seorang dalam raga, seorang si belakang, seorang lagi pula tolak dengan troli pula ikut belakang sekali, tak apa. Sekarang dia bebas sungguh kak. Malam dia free, kerja dia free, apa dia free. Bila dia free banyak, dia kosong banyak, dia mula nak isi benda yang tak faedah. Jadi ustaz setujulah dia menikah lain. Kalau boleh kak buat main dia jumpa saya, senyimbang dengan dia, jantan dengan jantan. Kalau kak cakap, saya cakap pun kak tak guna, buat main jumpa saya. Dia nak ke? Manalah saya tahu kak pun. Kak tanyalah dulu. Tuan-tuan, jadi pening tuan-tuan. Sebab tu kebanyakan perunding keluarga semua botak tuan-tuan duk fikir. Pening kepala. Kita kata A, dia kata B. Kita kata B, dia kata C. Baik, yang terakhir, yang ketiga, salah satunya tuan-tuan yang tadi saya sebut, sebab tak mau pindah. Tak mau pindah. Jadi kalau suami ajak pindah, ikut saja akak. Selamatkan rumah tangga akak ni. Yang terakhir, yang ketiga. Dan derhaka pula sebab menyelak. Menyelak kunci. Mengunci ia akan pintu ketika hendak masuk suami kepadanya. Allahu Akbar. Saya buka pintu nak pergi kerja aku 7:30. Buka-buka tengok satu lelaki duk tidur atas motor dekat garas rumah saya. Duk tidur atas handle. Syekh, bila sampai? Malam tadi. Oh, awak tak panggil. Tak apa, malas nak kacau ustaz. Pasal apa? Balik rumah. Mula isteri tak buka pintu. Belum? Tak tahu nak pergi mana. Pi taman bunga, takut pula. Belum? Memang ustaz. Astagfirullahaladzim. Pasal apa isteri tak buka? Isteri saya larang. Kalau malam pi mengajar, jangan baliklah. Dia ni siapa? Ustaz. Siang mengajar sekolah, malam kuliah maghrib. Suami dia kata, abang siang kerja abang, malam untuk kami, malam untuk saya, keluarga. Siang abang dah bagi kat sekolah, malam bagi kat saya. Saya tak izinkan abang pergi kuliah malam-malam. Suami kata, tak bolehlah abang nak mengajar. Abang,
Kalau abang pi juga, saya tak buka pintu. Dia tak buka sungguh, tuan-tuan. Tu ustaz balik Mesir tu cakap pam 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 tok guru tu. Rupa di rumah dia maha guru, tuan-tuan. Dia sangat tu guru ya. Hak di rumah lagi garang. Tak buka sungguh, tuan-tuan oi. La ilaha illallah ganasnya. Sebab tu abang-abang datang kawasan masjid, kalau kita ni nak buat program Al-Hijrah ke, sambutan Maulidur Rasul ke, nak bagi anugerah maulid ke, anugerah tokoh Al-Hijrah ke, saya syorkan, tolonglah bagi anugerah ni pada isteri ustaz-ustaz. Mereka ni korban banyak. Kalaulah semua isteri ustaz perangai macam isteri hamba Allah tadi, tuan-tuan nak ngaji dengan siapa? Ustaz Din, malam ni free tak? Oh, rumah tak bagi ya. Siang tak apa, siang. Siang mana ada seorang bekerja, malam ni ya. Tak dapat. Telepon pula, ustaz lah. Malam ni free tak? Tak dapat saya, isteri anak rantai kaki dah, mampu ya. Tuan-tuan nak mengaji dengan siapa? Ni, hak saya boleh main ni, pasal orang rumah bagi. Kalau orang rumah tak bagi, tobatlah orang. Sebab tu perjanjian. Waktu mak saya minang dia dulu, saya ingat ni sejarah saya. Saya tak kenal dia, tuan-tuan. Mak kata mak nak pergi minang. Muda lagi mak oi. Kahwin. Tak apa. Masa tu saya baru habis diploma. Nak sambung lagi. Kahwin. Muda lagi mak. Kahwin. Baik mak. Tapi duit tak ada mak. Mak bagi. Alhamdulillah. Tapi bayar balik. Baik. Mak saya pi minang, saya tak tahu. Siapa dia duduk di Bukit Raya tu, saya pun tak tahu pendak. Malam tu, petang tu depa sampai, abang saya balik dengan mak. Ha, Kazim. Jadi boleh ha bagus. Keluarga bagi dia apa bagi. Tu lah. Kalau hang tak mau, aku nak. Oh, sudah tuan-tuan. Jadi, saya pun naik Honda Fame, bawa duit siling, cari public phone. Cari public phone, jumpa. Tekan-tekan jatuh, tekan-tekan jatuh. Rosak, jatuh duit siling, tak lekat. Cari lain pula, jumpa. Jumpa-jumpa gagang, tak ada pula. Oh, sudah tuan-tuan. Masa tu mana ada handphone. Jari lagi, cari-cari tuan-tuan. Dengan handphone, public pun tak ada, tinggal rumah. Pak baru jumpa, telefon dia angkat. Ustazah, ini saya ni Kazim ni. Ha, awak tanya ni, nak ke kat saya ni? Eh, tak apa. Mak kata okey, ayah kata okey, tak apa. Tapi saya ni penceramah, ustaz. Ha, tak apa, apa masalah dia? Masalah dia, saya tak ada di rumah. Ustazah boleh terima ke saya tak ada di rumah ni? Eh, tak apa, tak ada masalah. Tak apa, saya faham. Jadi besok kalau menikah, saya jarang ada di rumah, jangan marah nak. Eh, tak apa, tak marah. Sampai sekarang sudah ikut. Bila dia marah, ingatlah, tak apa, tak marah. Sebab tu abang-abang yang mana belum kahwin, buat perjanjian ni lelok. Akak-akak pun datang dah suami tu cari nafkah kerja. Yang kau marah dia, siapa? Main jumpa saya, dia kata, ustaz, cuba fikir tengoklah dia mana ada kat rumah. Kerja sat Penang, sat Kelang Penang, Singapura Kelang Penang. Dia kerja apa kak? Driver lori kontainer. Bukannya ada rumah masak eh. Semua atas kak. Kak, dia cari rezeki untuk kak. Sabarlah kak oi. Kalau kak nak cari suami, hak 24 jam duduk di rumah, patut kak cari hak strok. Pergi hospital tengok strok. Strok lah. Lama lah. Mula lah. Kahwin lagi? Tak lah. Kita kahwin lah. Senang. 24 jam ada di rumah. Hei lah. Aziz lah Aziz. Suami akak bukan stroke kak oi. Suami akak bukan lumpuh. Dia kerja untuk akak. Jadi kalau kita faham perjanjian daripada awal itu, senang. Ustaz tadi ni tuan-tuan. Saya kata dekat dia, Syekh.
Ha, rasa lagu mana? Tak tahu lah, saya tak tahu lah, tak tahu lah. Buat istikharah. Balik satgi, malam satgi buat istikharah, bincang balik dengan isteri. Ni kerja hang, ni kerja ayah hang, ni kuliah maghrib. Kalau boleh hang selang lah, hari ni mengajar, hari ni cuti, hari ni mengajar, hari ni cuti. Isteri pun ada hak juga. Betul lah cakap dia, kalau hang tinggal dia payah juga. Bukannya ustaz kuliah maghrib je, bukan jauh-jauh, dekat-dekat pun dia tak bagi. Lah-lah tuan-tuan, cerai. Cerai. Mai jumpa saya, Syekh. Cerai lah. Oh, inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Masalah? Minta tolong cari? Nampak? Masalah apa? Mai jumpa ni. Minta tolong carilah. Ana tak boleh duduk seorang ni. Tak apa. Saya bawa dia ikut kuliah. Masa tu kuliah pejabat-pejabat semua ni. Saya kata saya pergi waktu aku mengajar, hang tengok mana hang kenal cakap. Yang tu bini orang. Saya bagi dekat dia satu kak ni. Kak, boleh nak tak? Dia nak kak, kak nak tak? Kahwin tuan-tuan. Sampai lah tak jumpa dah ustaz tu. Mana bahagia. Bila jumpa balik, tunggu tak buka pintu pula. Dia duduk tamu tu pula tuan-tuan. Tak kena faham, faham. Tak faham sudah. Kalau susah, menyusahkan orang. Kalau seronok, senyap-senyap tuan-tuan. Ni perangai kita ni. Apa salahnya susah senang kita bersama. Jadilah mata. Jangan jadi telinga. Telinga ni belah sini satu, sebelah sini satu. Dia kan peduli telinga sebelah. Telinga sebelah ni berdengung. Telinga ni relax. Telinga ni pekak. Dia duduk pakai telinga belah kiri. Tak campur langsung. Cubalah jadi mata. Mata ni dua-dua kalau suka, dua-dua menangis. Menangis suka. Kalau dia sedih, dua-dua mata ni keluar air mata. Sedih sama-sama, senang sama-sama. Inilah dia mata. Apa salahnya abang jadi mata, isteri jadi mata, suami jadi mata, susah senang bersama. Mana ada orang keluar air mata belah kanan, belah kiri tak? Oh, pelik kan hang ni? Tak tahu belah kiri, tak keluar air mata belah kanan. Bohong tuan-tuan. Dia main dua-dua sekali. Serupa dengan tangan. Cuba tengok tangan tuan-tuan ni. Ni nama dia kanan, ni nama dia kiri. Kanan cincin, kiri jam. Kanan kerja-kerja menulis main komputer lah pun. Ni tangan kanan ni babai ke orang, tunjuk menumbuk ke orang, semua tangan kanan. Main tangan kiri indah waca. Kerja-kerja pembersihan ni kerja dia tuan-tuan ni belah kiri. Tapi tangan kanan tak pernah kutuk tangan kiri. Eh, bukan berapa tau. Tangan kiri habang. Nampak? Nampak? Tangan kanan ni main bola jatuh. Lari tangan ni. Apa tangan kiri buat? Lalalalalala. Duduk. Nampak tangan kiri ampuh nampak tau. Tangan kiri tolong. Ada tangan kiri tak? Badan muka. Tak ada entah tu. Tak ada lah. Aduh, nyamuk. Tangan kanan garu. Nampak? Sehari nyamuk ketik belah ni pula. Kiri tolong pula. Oh, rasa seronok tepuk tangan dua-dua. Rasa seronok tuan-tuan. Berdoa dua-dua. Minta pun dua-dua. Jarang orang minta sebelah. Ya Allah, ya Tuhan. Jarang. Malaikat orang duduk berkawat, pegang senapang macam tu. Apa salahnya kita ni jadi suami isteri yang macam mata dan tangan dua-dua susah senang kerjasama? Sebab tu abang-abang, oi, kita ni dah lama menikah. Tariklah isteri kita. Bagi perhatian kat dia. Ni cakap bunda. Duduk main handphone. Balik rumah pas mayang syak tengok TV. Tak cakap. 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 Mama. Ya bang. Malam ni pakai kelambu tidur. Pasal apa? Tak mau nyamuk gigit mama. Awak. Biar abang yang gigit. Nampak. Ciang. Sonoknya. Tak tahu nak habak lah isteri tu tau. Isteri berjalan pergi masuk dalam bilik. Gigi tak ada. Gigi orang. Apa salahnya? Kadang-kadang kita usik isteri kita. Mama. Ya bang. Sayang ke abang tak? Sayang lah. Kalau sayang kenapa suruh abang kahwin lain? Oh sudah tuan-tuan. Ui. Perkataan-perkataan macam ni tuan-tuan. Dia menarik perhatian.
Tapi kadang-kadang yang tu tak pernah kita sebut pada isteri kita. Duk panggil hui, panggil bini. Ni tuan-tuan, kitab Muhimah. Dalam kitab ni, dia tak sebut langsung bini tuan-tuan. Dia sebut laki isteri, laki isteri, laki isteri. Dia tak sebut laki bini. Jadi malam ni, kita dah pegang kitab Muhimah ni. Kalau boleh, kita sebagai suami panggil isteri kita, isteri. Jangan duk panggil bini, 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 bini. Tak mau tuan-tuan. Kasap sangat panggilan tu. Panggillah panggilan yang menggembirakan isteri. Menggembirakan isteri itulah dipanggil sebagai nafkah batin tuan-tuan. Sekadar itu sahaja. Bagi tuan-tuan yang belum dapatkan petua, buku-buku petua saya yang baharu ni, yeah, tuan-tuan dapatkan di bawah sana. Tuan-tuan boleh derma dapatkan buku ini. Dan bagi siapa yang nak berubat dengan saya, saya tak berubat lepas semayang, lepas kuliah, minta maaf. Ada hak mai pada gua cempedak lah, hak mai pada pendang lah, macam-macam sakit. Kalau tuan-tuan nak berubat, di belakang ni ada nombor dia. Ambil temu janji, perubatan saya hanya buat di sekolah saya sahaja. Okey? Di sekolah saya sahaja, Isnin sampai hari Jumaat insya-Allah. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Kita jumpa lagi insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.